Sempena menyambut ulang tahun Bandaraya Alustar yang ke-20 tahun dan kempen Mai Singgah Alustar 2024, Embas telah melancarkan hashtag Mai Singgah Alustar 2024 bertempat di UCC Kedah Alustar. Pelancaran tersebut telah disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Sanusi bin Muhammad Nor, Menteri Besar Kedah, diringi Yang Berhormat Datuk Seri Haji Nurizan bin Kazali, Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah, dan Yang Berbahagia Datuk Haji Muhammad Jusri bin Haji Muhammad Daud, Datuk Bandar Alustar. Pelancaran hashtag MySinggahAlustar 2024 bertujuan menggalakkan orang ramai berkunjung ke Bandaraya Alustar serta menggunakan hashtag tersebut bagi tujuan mempromosikan gambar atau video menarik di Alustar melalui platform media sosial. Sebenarnya idea yang telah dicetuskan oleh Lembaga Datuk Bandar ini adalah satu idea yang cukup baik dan ini menunjukkan bahawa kita ingin mempromosikan Bandaraya Alustar ini supaya menjadi destinasi pelancongan yang utama di negara kita. Beliau juga menyeru kepada semua supaya mengambil kesempatan ini untuk singgah ke Bandaraya Alustar bagi melihat keindahan bandaraya ini sempena program My Singgah Alustar 2024. Mai Singgah Alustar 2024. Saya bersama Datuk Seri, Datuk Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Bandar, Timbal-timbal SUK dalam rangka mempromosikan Mai Singgah Alustar 2024. Saya mengajak seluruh rakyat Kedah dan seluruh rakyat Malaysia untuk mengambil peluang berkunjung ke Alustar sempena 20 tahun Majlis Bandaraya Alustar, meninjau keindahan bandar bersejarah yang telah berusia lebih daripada 200 tahun dengan begitu banyak monumen-monumen bersejarah di bandar yang bersejarah ini. Mai Singgah Alustar 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.